KPM Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM anda bersama saya Aiman Sufian Azman pada hari ini kita dalam mata pelajaran akuakultur dan haiwan rekreasi tingkatan 5 dan kita akan membincangkan topik berkaitan dengan membiak ikan hiasan jenis bertelur siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini kita akan bersama dengan cikgu Zuharizam Abdul Halim. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah sihat. Okey. apa khabar? Saya pun baik cikgu. Alhamdulillah. Saya bukan setakat baik dengan manusia, saya baik dengan ikan-ikan kita yang ada ya, hari ini. Okey baik cikgu. Sebab saya seronok pada hari ini sebab kita akan mempelajari satu orang kata alam yang lain. Ya. berkaitan dengan kehidupan di alam orang kata laut sana. Betul cikgu? Ha, betul betul. Ah ha, ini... tapi sebelum tu cikgu Ah ha, ada juga uh, seorang lagi guru uh, yang bersama dengan kita pada hari ini iaitu Muhammad Abu Khari bin Cheh Hassan sebagai juru bahasa isyarat kita pada hari ini cikgu. Okey. Aha jadi uh, sebelum kita mulakan cikgu apa kata uh, kita perkenalkan dulu murid-murid kita pada hari ini boleh cikgu? Boleh boleh boleh. Mhm. Mm okay, Baiklah baik. kita persilakan murid-murid kita untuk masuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey baik. Uh, Alhamdulillah sehat semua murid-murid Okey. Okay. Ha. Boleh cikgu perkenalkan okay. murid-murid kita? Yang pertama kita akan kita akan bersama dengan uh, Muhammad Ikwan. Ha? Muhammad Ikwan. Okey, hai Ikwan. Okey, yang kedua kita akan bersama dengan Muhammad Izwan. Okey, hai Izwan. Okey, sihat? Okey. Yang ketiga Muhammad Naim. Okey. Dan yang terakhir sekali lah. yang ha, terakhir sekali kita suruh dia perkenalkan diri boleh? Ha, <laughs> silakan. Ha? Ha a okay. Ya seorang lagi Siapa yang terakhir Izu Izu Izwan Ah oh. baik Okey okay, baik kita ada empat ah murid-murid kita daripada SMK Mahang ah Baik cikgu okay. Jadi hari ini kita dalam mata pelajaran akuakultur dan haiwan rekreasi mungkin cikgu boleh terangkan apakah yang akan cikgu cerita dalam segmen pada kali ini cikgu Okey terima kasih baik hari ini kita akan belajar tentang Uh, membiak ikan hiasan jenis bertelur lah. Mm -hmm. Okey, buat kata orang tu siapa usaha lebih, dia akan dapat lebih. Oh. Uh, manjada wajada kata orang. Okey, yang tu uh, tak okay. faham lagi tu cikgu. Uh, Nanti cikgu boleh terangkan apa baik. maksud dia tu. Okey, sebelum tu kita tahu dulu tak <laughs> siapa, siapa yang berusaha untuk menternak ikan uh, dan juga uh, mentenak menternak ikan akan berjaya lah. Mudah-mudahan dia akan berjaya lah. Baik, untuk segmen ini, saya uh, nak terangkan sedikit mengenai format uh, SPM. Okey, Di mana dia dibagikan kepada dua. Eh? Ha, kepada dua iaitu kertas satu dan juga kertas dua. Kertas satu membawa markah 40 markah. Manakala kertas dua membawa markah 60. Ha, okay. Kertas satu adalah melibatkan uh, bertulis. Di mana murid kena masuk dalam, dalam Dewan Perperiksaan. Okey, Kertas dua adalah melibatkan uh, pentaksiran kompetensi. Yang ini adalah mengikut MPKK, modul taksiran kerja khusus. Ha, ini di, dijalankan sepanjang dua tahun. Lah. Ha, sepanjang daripada tingkatan empat hinggalah tingkatan lima. Okey, baik. Kita fokus sekarang ini adalah pada kertas satu saja. Okey, kertas satu di mana kertas satu ini masa yang diperlukan adalah dua jam. Okey, dua jam di mana bahagian soalan ia dibahagikan kepada dua. Okey, bahagian yang pertama, adalah bahagian A yang membawa markah 15 soalan 60 markah manakala bahagian B empat soalan sahaja tetapi markah dia adalah 40 dan kedua-dua ini bahagian A dan bahagian B hendaklah dijawab ha? dijawab semua sekali soalan okey baik kita nak belajar hari ini adalah modul pentaksiran bentenakan ikan hiasan okey okey kita ada ikan hiasan yang kedua, membiak ikan hiasan jenis bertelur. Membiak ikan hiasan jenis beranak. Dan akhir sekali adalah mengurus benda ikan hiasan. Baik, kita akan fokus pada membiak ikan hiasan jenis bertelur sahaja. Okey, baik. Modul pertaksiran uh, ikan hiasan. Okey, kita cikgu lebih suka bagi uh, akronim. Supaya murid mudah faham dan mudah ingat. Iaitu bas pelaga emas. Okey, uh, B itu maksud dia adalah ba. Okey, ikan bab ah itulah rupa ikannya. Okey. Dan A adalah ikan angel. Ah ini adalah merupakan ikan angel lah. Okey. Dan S merujuk kepada ikan spot, Okey, dan pelaga macam biasalah ikan pelaga dan emas adalah ikan emas. Okey, yang berada di atas meja itu adalah ikan pelaga dan juga ikan angel. Oh, Aa. yang mana satu je go? Okey, yang uh, ekran kecil itu adalah ikan uh, pelaga manakala yang besar tu adalah ikan angel Okey. Okey. Inilah yang akan murid-murid uh, pelajari dalam a uh, akuakultur dan haiwan rekasi. Okey, apakah tersebut uh, yang dikuasai, yang perlu dikuasai ialah um, pertama dari segi peralatan dan juga bahan. Okey, murid uh, kena tahu berapa banyak apa berapa jenis peralatan dan apakah bahan-bahan yang diperlukan untuk membiak ikan ini. Okey. Hmm. Yang kedua, mengurus induk. Ha? ha? macam mana kita nak urus induk tu supaya dapat dibiarkan. Yang ketiga, pemilihan induk. Ha, itu tengok gambar saya sedang memilih induk. Ha? ha. Okey, cikgu. Okey, saya sedang memilih induk. Yang ketiga, yang keempat, penyediaan tangki untuk pemeliharaan atau pembiarkan ikan. Yang kelima, pembiarkan ikan. Yang keenam, mengasuh benih ikan. Yang ketujuh, musuh ikan. Musuh ikan ni banyak. Ha? Ha, musuh ikan ni banyak. Okey dan seterusnya penyakit ikan. Okey penyakit ikan ni dia kita kena tengok uh, tanda dia, sakit, macam uh, mana kita nak mencegah dan juga macam mana kita nak me merawat. Uh, Okey tanda ini sangat uh, penyakit ni sangat uh, pentinglah supaya kita dapat memastikan bahawasanya uh, projek yang kita hasilkan boleh mencapai target kita. Uh, boleh mencapai sasaran kita. Kalau tidak nanti kita punya a uh, perniagaan ataupun kita punya perusahaan akan merosotlah, jatuhlah dan akhir sekali ialah keusahawanan. Baik, ke 99 elemen ini sangat penting di dalam akuakultur dan haiwan rekreasi. ada yang Aiman nak tanya? Ah, saya ada nak tanya sikit cikgu. Ha ha. yang mana satu jantan, yang mana satu betina? Ha, terima kasih Aiman. Baik, kalau kita lihat pada yang pada yang ah uh, ikan pelaga dululah. Uh -huh. Ikan pelaga tu kalau yang angkat yang ujung sekali tu, okay. kan, yang ujung sekali itu itu adalah ikan jantan. Jantan. Ha, jantan. Okay. Manakala yang uh, kedua itu adalah betina. Betina. Ha, macam mana kita nak tengok dia, nak kenal dia, ha, ada lah beberapa ciri-ciri yang perlu kita tahu. Hmm. Ha, begitu juga dengan ikan uh, angel yang mana yang putih itu, kan? Kalau kita tengok di dalam aquarium okay. itu yang putih itu adalah ikan Bet angel betina. Manakala yang uh, jantan tu yang warna hitam, ada warna hitam sikit. Ha, tapi oh. ada ciri-ciri dia yang boleh kita membezakan jantina dia. Oh. Ha, bukan okay. kita tengok itu saya tak ada. Kita tengok ciri dia. Ada ada ciri-ciri dia. Baik, cikgu. Ah, ha, okay. ha, nanti cikgu akan kongsikan kepada murid-murid sekalian. Tapi sebelum tu kita berehat seketika boleh, cikgu? Boleh, boleh. boleh. Jangan kemana-mana. Kembali selepas ini, sukses SPM 2022. Kembali selepas ini. Didik TV, KPM. Kedek TV KPM Baiklah, kembali bersama saya Eman Sufian Azman dalam sukses SPM 2022 untuk mata pelajaran pada hari ini, akuakultur dan haiwan rekreasi tingkatan 5 membiak uh, membiak ikan hiasan jenis bertelur. Ya, betul. Ha, okay, baik. Jadi saya pun dah faham tadi cikgu bagi tahu rupanya dekat bawah tu ada titik juga eh. Ha. Ah. Ha, untuk kita mengenali sama ada jantan ataupun betina. Ya, betul. betul. cikgu. Baik untuk segmen kali ini, <coughs> apakah yang akan cikgu kongsikan? Baik. Uh, terima kasih Aiman. Okey, hari ini kita sukses maknanya kita akan uh, lebih menyingkap kepada soalan lah. Soalan-soalan uh, yang kita jangkakan keluar ataupun bentuk-bentuk yang kita perlu tahu supaya kita tidak melakukan kesalahan sewaktu kita menjawab soalan-soalan peperiksaan. Okey, murid-murid semua dah sedia? Okey. Okey. Okey, okay, baik. Kalau begitu, cikgu harap murid-murid yang di rumah juga turut bersedia. Baik. Ini adalah merupakan contoh soalan uh, bagi ikan pelaga pada bahagian A. ya. Eh. Ha, soalan contoh pada bahagian A. Baik. Cikgu baca. Eh. Jadual satu menunjukkan sebahagian peralatan dan bahan yang digunakan untuk aktiviti pembiakan ikan pelaga. Okay, dia akan bagi satu uh, stimulus di situ. Di mana dalam kotak tu dia akan bagi peralatan dan bahan. Okay, jadual adalah akarium, anti klorin, daun ketapang, tangguk tangan. Ha, ini adalah jadual satu. Okay, tuliskan nama peratan dan bahan tersebut mengikut kategori yang betul dalam ruang jawapan. Okey, di bawah tu ada kotak ruang jawapan. Okey. Ha, untuk kali pertama ni biar cikgu tunjukkan dulu ya. Ha, supaya murid-murid semua tahu, ya. Okey, baik. Yang pertama kita kena tahu dulu kata kunci dia. Okey, kata kunci ya. Yang pertama adalah peratan dan bahan untuk pembiakan ikan pelaga. Ah ha, bukan ikan lainlah. Maksudnya ikan pelaga. Fokus fokus kita adalah ikan pelaga. Okey. Ha. Jadi apakah arahan dia? Tulis nama peralatan dan bahan tersebut mengikut kategori. Di mana di bawah jadual bawah ada kategori dia iaitu bahan dan juga peralatan. Baik, kita tengok pada jadual satu. Okey. Jadual satu, akrium. Agak-agak akrium ni apa? B adalah merujuk kepada bahan, P merujuk kepada peralatan. Baik, Ah ha, boleh cikgu yang pertama cikgu tunjuk dulu ya. Baik. Yang pertama alat ekrem adalah peralatan maka kita tanda P. Maknanya murid-murid di dalam kertas peperiksaan hendaklah tulis P kat situ. Conteng je tak apa, tak ada masalah. Conteng je dulu. Dengan pensil tak apa. Ah, kita tulis huruf P. Okey. Ah, ha, yang kedua anti klorin. Kita tentukan anti klorin adalah apa? Okey, maknanya anti klorin adalah bahan. Ha, sebab apa? Bahan? Bahan sebab dia nak digunakan. mana itu dikenali sebagai bahan. Okey, yang ketiga. Daun ketapang. Okey, daun ketapang. Okey, agak-agak apa jawapan dia? Ya, Aiman boleh cuba? Boleh, Encik Goh. Uh, saya rasa bahan, Encik Goh. Okey, terima kasih, Aiman. Betul. Uh, okay. Adalah bahan. Ha, terima kasih, Aiman. Betul. Bagus, ya? Eh? Okey, yang Cikgu. terakhir sekali adalah tangguk tangan. Tangguk tangan, apa? Ha? Ha, jadi, tangguk tangan ini adalah peralatan. Bahan dan peralatan... ...dua benda yang berbeza. berbeza. Okey, setelah kita dah tentukan... ...maka kita tulislah jawapannya... di dalam ruang jawapan di bawah. Okey, iaitu... Okay, ...untuk mengelakkan daripada kita tertulis dua kali... ...maka kita tulis daripada atas. Ekrem, eh, okey, dia peralatan. Maka kita tulis kat bahagian peralatan. Okey, anti-klorin. Okey, kita tulis kat bahagian bahan. Okey, daun ketapang. Kita tulis pada bahagian bahan dan akhir sekali tangguk tangan pada bahagian peralatan. Okey. Okey. Kita pergi pada contoh soalan contoh yang kedua. Okey, kali ini kita cuba eh. Kan? Okey, cikgu bacakan dulu dia punya soalan. Sebahagian daripada penyataan dalam jadual 2 berkaitan dengan pembiakan ikan pelaga. Tandakan raid pada penyataan pembiakan ikan pelaga yang betul dan pangkah pada tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, pernyataan dia. Okey, pernyataan dia. Ini dalam jadual dua lah ya. Okey, memasang pengedaran dengan kuat. Okey, yang kedua menggunakan klorin untuk menyah klorin. Yang ketiga menggunakan botol minuman sebagai substrat. Yang keempat menggunakan garam kasar untuk mencegah penyakit dan yang Kelima, menggunakan daun ketapang untuk menurunkan pH air. Ingat, step pertama tadi, kita kena tahu kata kunci dia. Kata kuncinya adalah, okay, membiarkan ikan pelaga. Fokus kita kepada ikan pelaga sahaja. Okay? Baik. Uh, ini mungkin boleh murid-murid uh, bantu cikgu. Okay? Memasang pengudaraan dengan kuat. Apa jawapan dia? Sebelum tu. Murid-murid kena pastikan, ingat, mesti ada tanda raid atau pang pangkah. Pangkah. Jangan buat selain daripada simbol ini. Jangan tulis simbol yang tidak dipahami. Ini akan merugikan murid-murid sekalian. pastikan betul. Tanda dia macam itu, macam itulah. Kalau dia pangkah macam itu, pangkah macam itu. nak tiru sepiji tak ada. Tapi bentuk tu biar sama. Okey, okay, baik. Uh, memasang pengudaraan dengan kuat. Ya, boleh ikut... Uh, boleh bantu cikgu? Izzuan. Salah? Angka. Angka. Okey, kita tengok. Apakah jawapan dia? Kita tanda dulu. Okey, pengudaraan kuat. Maknanya kita akan tanda pangkah. Sebab apa? Sebab kalau beri pengudaraan kuat, buat sarang buih ikan pelaga ini akan pecah. Ha, jadi, salahlah. Okey. Dia sebenarnya tak perlu ada pengudaraan. Okey, baik. Yang kedua, okey. Kelu dia adalah klorin untuk menyah klorin. Ini betul atau salah? Ha, mungkin Soal Naim boleh tolong. salah. Salah. Okey, salah. Sebab apa? Klorin eh? kita sepatutnya menggunakan anti klorin. Okey, yang seterusnya menggunakan botol minuman sebagai substrat. Ha, ini ni dia punya kata kunci dia ialah botol minuman sebagai substrat. Jadi jawapannya apa? Seorang lagi? Betul. Okey. Betul. Betul lah. Eh? Okey, alhamdulillah. Betul. Murid, murid, kita bagus hari ni. Ha. Oh, ah, okay, eh? okay, menggunakan garam kasar untuk mencegah penyakit. Baik, ini apa jawapan dia? Agak-agak. Kata kunci dia adalah garam kasar untuk mencegah penyakit. Okay, betul. Okey, kita tengok apa jawapan dia. Okey, betul juga. Alhamdulillah. Masih lagi betul. Dan yang tak kek sekali adalah menggunakan daun ketapang untuk menurunkan pH. Dia punya kata kunci daun ketapang untuk menurunkan pH. air So, apakah jawapan dia? Okey, Syarul nak jawab cikgu? Ah, ha, Syarul. Mm -hmm. Betul. Okey, kita tengok apa jawapannya. Ah, ha, betul. Maka, kalau semua murid-murid kita dapat jawab macam ini, insya-Allah akan dapat berapa markah situ? Dapat 5 markah. Okey. Baik, cikgu pergi kepada soalan yang ketiga eh. Okey, soalan ketiga. Ini contoh soalan contoh bahagian A yang ketigalah. Itu jadual tiga. Menunjukkan bahan dan peralatan untuk membiak ikan pelaga. Dia bagi abjad eh. Okey, dia bagi uh, abjad A B C. Okey, bahan dan peralatan dia adalah garam, daun ketap, uh, ketapang dan juga jaring kurungan. Pilih padanan bagi bahan dan peralatan tersebut dengan fungsinya yang betul dengan menulis A B C dalam ruang jawapan. Okey, yang ini dia ada fungsi, uh, dia bagi fungsi dan juga ada ruang jawapan. Jadi kita tengok Baik, digunakan untuk mencegah penyakit. Ha, sebelum tu kita kena ingat, kita kena ada kata kunci. Jadi kata kuncinya adalah bahan dan peralatan untuk pembiakan pelaga. A, garam. Okey. Digunakan untuk mencegah penyakit. Ha, ini apa? Jawapan dia adalah garam. Ah ha, ha, garam. So, kita ingat, kita kena tulis A, B, C sahaja. Ha. Jangan tulis huruf D. Nanti okay. salah. Okey. Ha, jadi, kita tulis jawapan dia di dalam kotak ni lah. Okey, mencegah penyakit. Maksudnya mencegah penyakit kita akan guna garam. So kita tulis pada bahagian bawah itu adalah huruf A. Jangan tulis garam. Ah, okey. Yang kedua digunakan untuk serasikan pasangan induk ikan pelaga. Okey, yang ini kita akan gunakan serasikan untuk serasikan induk. Maka jawapan dia adalah ah, jawapan dia ialah C. C, ya betul. Jaring kurungan ya untuk kita serasikan. So kita tulis root C. Yang tiga digunakan untuk memberi rangsangan pembiakan kepada ikan pelaga. Okey, ini adalah yang tak sekali lah. Yang tertinggal lagi tu. Okey, jawapan dia adalah B. Okey, bila dah siap ni, insya-Allah kita akan dapat tiga markah di sini. Okey, baik. Soalan yang seterusnya. Soalan 4. Jadual empat menunjukkan bahan dan peralatan untuk pembiakan ikan pelaga. Okey. Ha, yang ini dia bagi banyak pula. Ha? Dia bagi banyak. Tapi pilihan dia tiga sahaja yang di bawah. Okey. Okey. Dia bagi banyak bahan dan peralatan. A adalah garam. B, artemia SP. C, daun ketapang. D, jaring kurungan. E, pemanas air aquarium. Pilih padanan bagi bahan dan peralatan tersebut dengan aktiviti pembiakan yang betul. Dengan... Menulis A, B, C A, B, C, D atau E dalam ruang jawapan. Okey, baik. Kita tengok. Aktiviti pembiakan digunakan untuk mencegah penyakit. Ha, ini kita sudah maklum. Jadi, kita tentukan dia punya kata kunci. Maka, kita tulis. Kena tahu nak tulis apa. Ha? Okey, jadi kita tulis pada bahagian bawah. Maka, terhasil mencegah penyakit ini adalah A, garam. Okey. Digunakan untuk menurunkan kadar pH air. Okey, kita tengok kata kunci dia adalah untuk menurunkan kadar pH air berdasarkan senarai bahan dan peralatan tersebut ialah C. Ha, maka kita tulis C di situ. Dan akhir sekali digunakan untuk serasikan induk sebelum dibiarkan. Maka yang ini adalah apa? Panggil jaring kurangan. Kita akan tulis D. Okey, baik soalan yang kelima. Yang ni dia bagi gambar eh. yang ni soalan ini dia bagi gambar tapi kita kena tulis abjad juga. okay? Rajah satu menunjukkan bahan yang digunakan dalam aktiviti pembiakan ikan pelaga. Dia bagi gambar dan kita sedia maklum murid-murid dah buat amali ya. MPKK tadi modul taksiran, maka dia mesti faham. Okay, pilih dan dan kelaskan bahan tersebut mengikut kategori aktiviti yang betul dengan menulis A, B, C dalam ruang jawapan. Okey. Aktiviti sebelum sebelum tu ingat kita kena tandakan dulu dia punya kata kunci. Okey, kata kunci yang ini adalah okey bahan yang digunakan untuk aktiviti pembiakan ikan pelaga. Okey, baik. Dan mesti kita tulis uh, mengikut mengikut uh, kategori lah. Okey, A B C. Baik. Aktiviti sebelum. Okey. Uh, boleh Naim. Aktiviti sebelum Naim. Ha, boleh, boleh. Apa Naim? E, A. A. E dai. Okey, A eh. Okey. Aktiviti sebelum ialah A. Ha itu bukan garam. Kan, ha itu adalah antiklorin tapi mungkin gambar ni kurang jelas tapi jawapan dia betul. Tetap lagi betul. Okey. Okey. Okey, yang kedua aktiviti semasa. Aktiviti semasa ialah Mhm. Uh -huh, ha, boleh sambung lagi Naeem? C. Okey, yang okay, last sekali saya sambunglah Naeem. Ah cikgu sambung. Ha lah, oh, eh? okey, <laughs> aktiviti sempat okay. tinggal lagi satu kan? Ah okay. okey, Tinggal satu last sekali ialah B. Okey, baik. Kita tengok soalan yang seterusnya, soalan enam. Soalan ini adalah sebagai daripada penyataan di bawah menunjukkan aktiviti pemilihan induk pelaga untuk kita biarkan. Okey, tulis betul bagi penyataan yang betul dan salah bagi penyataan yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, memilih induk yang agresif. Okey, apa Naim jawapan dia? Ingat Naim, yang ni kita kata kunci dia memilih induk ikan pelaga. Kita kena tulis betul ataupun salah saja. Jangan buat selain benda ni. Okey? Salah. Okey, yang pertama adalah okey, kita ingat kata kunci dia induk yang agresif maka sah salah. Okey, memilih induk yang matang. Kata kunci dia induk yang matang. Ini betul salah. Okey, terima kasih betul. Okey. Baik, memilih induk yang tidak cacat. Okey, Syarul. Betul. Betul. Okey, memilih induk yang tidak cacat. Okey, ini kata kunci dia adalah betul. Dan memilih induk jantan yang si dosanya telah bergulung. Okey, yang ini betul atau salah? Ah, Izuan, Izuan. Hmm. Okey, okay, kita tengok. Ah. Okey, yang ini salah. Okey, dan akhir sekali memilih induk jantan yang cantik. Okey, ini adalah uh, kata kunci induk jantan yang cantik. Okey, mana? Ini adalah betul macam kita pilih lah. eh. Aiman uh -huh. ya. Kita pilih induk yang cantik. Yang mana paling penting cikgu kita kena tahu kata kerja Aa. ataupun kata kunci dia cikgu eh? Aa, ya, ya, kata okay, kunci. Okey baik cikgu. Kita nak sambung lagi selepas ini tapi okay. kita nak berehat seketika boleh cikgu? Boleh, boleh. Okey murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2022. Kembali selepas ini. Okay. DD TV KPM Dek TV KPM Baiklah, kembali bersama saya Emma Sufian Azman dalam sukses SPM 2022 hari ini kita belajar bagaimana kita nak menjawab soalan dalam mata pelajaran akuakultur dan haiwan rekreasi tingkatan 5 bab membiak ikan hiasan jenis bertelur untuk segmen pada kali ini cikgu ya. apakah yang akan cikgu kongsikan? Baik, uh, segmen untuk kali ini kita akan kongsikan uh, bagaimana kita hendak menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan ikan angel Ah ha, tadi ikan pelaga, sekarang kita ikan angel. Okey. Ha. Boleh? Boleh cikgu. Sila, silakan. Boleh saya teruskan? Ha? Boleh cikgu. Okey, baik. Kita teruskan pelajaran kita. Baik. Soalan contoh, bahagian A ikan angel. Okey, soalan yang pertama. Jadual satu menunjukkan sebahagian peralatan dan bahan yang digunakan untuk aktiviti pembiakan ikan angel. Okey. Ha, ini dia ada jadual ya. Itu peralatan dan bahan, garam, ekorium, anti-klorin, pipe PVC. Tuliskan nama peralatan dan bahan tersebut mengikut kategori yang betul dalam ruang jawapan. Baik dia ada bagi jadual ya. Bagi jadual maka kita kena tahu dahulu kata kunci dia. Baik kata kunci dia adalah peralatan dan bahan untuk pembiakan ikan. Enja. Ya? Baik uh, kita tentukan dulu. Ah. Huh? Uh, ingat kita kena tulis nama eh. Nama dan juga um, nama mengikut kategori. Okey. Okey, garam dan uh, garam ini adalah apa? Jadi kita tandakan pada kertas peperiksaan kita, tak apa kita conteng sikit tak ada masalah. Okey, huruf B, maknanya bahan. Okey. Akrium apa? Jadi akrium kita tanya kita kita ada alat. Okey, maka alat maka kita sebagai peralatanlah. Okey, klorin apa? klorin adalah bahan dan pipe PVC. Ini adalah peralatan. Okey. Maka kita dah dapat ini, maka kita tulis pada bahagian bawah. Okey, garam, kita tulis and uh, aquarium, ikut susunan eh yang kita ambil daripada ataslah untuk mengelakkan kita tertinggal eh. Okey, garam, antiklorin, aquarium dan juga pipe PVC. Okey. Kita pergi kepada soalan yang kedua. Okay, jadual 2 menunjukkan sebahagian ciri-ciri ikan angel semasa pemilihan induk untuk dibiakkan. Okey, dia ada bagi jatuh satu jadual. So, uh, a papila yang berbentuk W mempunyai saiz badan yang kecil. Dari pandangan atas, perut uh, ke, perutnya kelihatan pipih dan kepalanya besar. Dari pandangan sisi, antara mulut dengan sirip dorsal berbentuk rata. Tulis ciri-ciri ikan angel tersebut mengikut jantina yang betul dalam ruang jawapan. Yang ini dia suruh tulis ayat itu. Ha? Ha, dia tidak lagi pakai uh, apa panggil huruf ABC tadi. Mm -hmm. ha? Ha, dia tak pakai itu. Dia panggil apa, perwakilan. Ha? Yang ini tidak, bukan perwakilan. Maka kita tulis ikan jantan. Baik, pertama tu kita kena tahu dulu kata kunci dia dulu adalah ciri-ciri ikan angel. Dan kita kena tuliskan ciri-ciri dia di dalam kotak ni lah. Okey, kita tentukan dulu genital papila berbentuk W. Baik, genital papila berbentuk W ini adalah untuk ikan Okey, ikan apa? Ikan jantan, jantan. Ikan jantan. Ah, ha, ikan jantan. Okey. Mempunyai saiz badan yang kecil adalah ikan betina. Ah, ha, ikan betina. Betul Aiman. Baik, dari pandangan atas, মানে kita lihat daripada atas, perutnya kelihatan pipih dan kepalanya besar. Ah, ha, ini adalah ikan Oh, biasa besar ni jantan. Ah, ha, kalau -kual, besar ha. ah. Okey, jan, jantan, Betul Aiman. Pandai, okay, eh. Okey, baik. Dari pandangan sisi pula, okey. antara mulut dengan sirip dorsal adalah berbentuk rata. Ini adalah betina. Bila hmm. kita dah dapat ini, maka kita tulislah pada bahagian bawah. Okey. Tulis genital papilla ni ikut kategori lah. Eh? jangan pergi kepada kategori lain pula. Okey, genital papilla dia punya apa? Uh, bunyi saiz, pandangan dan juga yang akhir okay, sekali lah pandangan daripada sisi lah. Okey, dah siap ni kita akan dapat makan empat maka. Okey. Baik, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Baik. Sebahagian daripada penyataan di bawah, okey, menunjukkan ciri-ciri kanker. Tuliskan betul bagi penyataan yang betul dan salah bagi penyataan yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Ha, ini dia ada satu jadual lah. Ha? Okey. Penyataan dia. Ingat kita tanda dulu kata kunci dia. Okey. Okey, tulis apa? Nak tulis betul dan juga sah salah. Jangan tulis benar jangan tanda right, jangan macam tu pula. Tulis betul atau salah sahaja. Okey, genital papila yang ya genital papila ikan angel jantan berbentuk U. Tadi kita belajar bentuk W. Kenapa U? Maka jawapan dia apa ya? Siapa ada murid-murid cikgu yang nak jawab? Volunteer. Silakan. Silakan. Saya. Okay. Okey. Apa jawapannya? Salah. Oh, salah. salah. Okey. Betul lah. Ha? Ha, nah, salah. Ah, ha, okay, betul jawapan dia adalah salah. Sebab tadi kita belajarlah bentuk wi. Okay. Dari sudut pandangan atas, perut ikan angel jantan kelihatan pipih. Betul atau salah? Ingat kita kena tanda uh, kata kunci dulu, iaitu ha, perut ikan angel kelihatan pipih. Pipi. Okay. Ada yang volunteer? Silakan. Betul. Okay, Betul ah. Ha? Okay. Dan ketiga Ikan angel jantan menunjukkan saiz badan yang kecil daripada ikan angel betina. Ini uh, adalah jawapan dia apa agak-agak? Ah, -agak. ha? sah. Ah, ha, salah. Betul. Aiman dah geleng kepala ya, <laughs> Betul ah. Ha? Ha, salah jawapan dia. Baik, dari sudut pandangan sisi, bentuk badan ikan angel betina antara mulut dengan eh uh, sirip dosa adalah bentuk rata. Ini adalah jawapan dia adalah betul. Ah, ha, betul. Okey. Kita tanda betul. Dan akhir sekali, ikan angel mempunyai uh, jalur melintang berwarna hitam yang berfungsi sebagai penyamaran tambahan. Ha, ikan angel kan kita tengok tu ada warna hitam hmm, tu kan? Ha, itu menunjukkan dia ada penyamaran. So, jawapan dia adalah betul. Okey. Okay, baik, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okey, betul. Ha? Okay, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Baik, soalan empat. Jadual tiga menunjukkan penyataan langkah kerja pembiakan ikan angel yang tidak mengikut urutan. Yang ini kita tidak ikut urutan. Okey. Ha, dia bagi kita punya ni. Kata kunci dia, pembiakan ikan angel yang tidak mengikut urutan. Baik. Jadi apa perlu kita buat? Ialah tulis A, B, C, D dan juga E ya. Ha, dalam ruang jawapan tersebut. Maka kita tengok A. A adalah memasukkan air yang telah dinyah klorin. B, membilas ekran dengan air yang bersih. C, memasukkan tumbuhan akuatik berdaun lebar. D. Memasukkan induk jantan dan betina yang terpilih. E. Membasuh akrium dengan menggunakan larutan garam. Jawapan pernyataan ini semuanya betul. Okey, jawapan ini semua betul cuma kita kena tentukan langkah yang mana yang sepatutnya kita tulis di dalam ruang jawapan. Okey, baik, kita tentukan dulu. Ah, okey. E membasuh akuarium dengan menggunakan larutan garam. Ini yang nombor satu. Kita tulis satu. Yang kedua apa? Eh? Okey, murid cikgu boleh bantu? Okey, silakan. Mm uh -hmm. -huh. Seterusnya yang kedua. Ah, okey. B. B. Okey, Mem, uh, membilas akrilan dengan air yang bersih. Okey, kita tengok apa jawapan dia. Ya, betul. Pandai ya. Eh? Ha, bagus. Ini kalau duduk kat sekolah saya saya akan bagi RM2 ni. Okey. <laughs> okey, eh? okay. C. Ah. Uh, okey, yang C pula. Yang ketiga. Okey, tiga apa ya? Tiga. A. A. Okey, kita tengok. Ya, betul. A. bagus kan? bagus. Ha, ah, murid-murid cerita hari ini, agak baik eh? ah, sedih. Ha. Okey, yang keempat apa? C. Oh. Okey, e. yang keempat e. adalah C. E. Okey, betul ah, eh? C. E. Okey. Yang kelima tentulah yang tak akhir sekali lah iaitu masukkan induk jantan dan induk betina yang terpilih. Maka kita dah tentukan, maka kita akan tulis pada bahagian dalam kotak ni. Okey, tulislah A B A C dan D ha. E E B A C D. Ha okey, kita tulis ni. Maka kita akan dapat 5 skor. Jangan tersilap tulis ya. Okey. Pastikan tulis pada kertas soalan tu anda tulislah. Murid-murid tulislah ya supaya kita tidak tertukar eh nanti ada B dua kali ke ada A dua kali ke itu satu kelemahan murid-murid kita lah okey soalan kelima sebahagian daripada penyataan yang dalam jadual 4 berkaitan dengan tanda-tanda ikan angel yang sakit okey tandakan right pada penyataan penyataan pembiakan ikan angel yang betul dan pangkah pada yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan dia ada bagi jadual empat Okey, yang ni tanda kita kata kunci kita ialah ah tanda-tanda ikan angel yang sakit. Okey. Apa perlu buat? Kita kena tandakan ah tandakan raid dan juga kena tandakan ah tandakan pangkah. Okey, baik. Soalan yang pertama, selaput pada mata. Ya, murid cikgu yang mana yang sudi menjawab? Silakan. Ha. Ha. Salah. Betul. Ha? Ah. Okey, apa jawapan ni? betul. Betul. Okey, mari okay. kita tengok apa jawapan dia. Ah, ha? ha, mari kita tengok jawapan dia. Selaput pada mata. Pada, pada mata ikan yang ini, dia, dia ada selaput. Okey, maka jawapan dia adalah betul. Okey, ini tanda ikan sakit lah. Yang kedua, makan dengan banyak. Okey, ada murid cikgu nak jawab? Ya? Okey, Syarul. Salah. Salah? Okey, makan dengan banyak. Eh? Oh, makan dengan banyak. Ha, takkan makan dengan banyak itu dia tanda dia sakit. Okey, ini tanda dia pang, pangkah lah. Eh? Okey, salah lah. Okey, ikan berenang dengan aktif, okey. Ikan berenang dengan aktif ada sudi menjawab? Salah. Salah. Okey. Berenang salah. dengan aktif tentulah salah. Okey, kita tandakan pangkah dan ikan berenang secara berpusing-pusing. Ha, berpusing-pusing. Ah, ha? ini betul atau salah? Betul. Okey, betul. Okay. betul. Okay, kita tandakan betul. Ha okey kita tandakan betul. Okey baik yang terakhir sekali adalah ikan berenang sambil menggeserkan badan pada dinding. Maknanya dia bergesel. Ah ha, dia bergesel pada dinding. Maknanya ini adalah jangan pencenggobagilah ya. Yang terakhir sekali adalah apa? Betul. Ha betul. Terima kasih okay. ya. Okey baik soalan betul. yang keenam. Kita pergi kepada soalan yang seterusnya, soalan yang keenam. Soalan keenam adalah sebahagian daripada penyataan dalam jadual 5 berkaitan dengan langkah pencegahan penyakit ikan anje tandakan raib pada penyataan langkah kerja penjagaan penyakit ikan angel yang betul dan pangkah pada yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Baik. Memberi makan pelet dengan banyak. Okey, ini ingat sebelum tu kita kena ada kata kunci dia iaitu ha, langkah pencegahan ikan angel. Apa perlu buat? Ialah kita kena tandakan ha, raid, ataupun kita tandakan pangkah. Ingat pesan cikgu, jangan tanda selain daripada tanda ini. Okey, memberi makan pelet dengan banyak. Pelet ni maknanya makanan ikan lah, Eh. Okey, kita gariskan makan pelet dengan banyak. Makan pelet dengan banyak, maka jawapan dia apa? Salah. salah. Ha, salah. Okey, membasuh akrius selepas digunakan. Betul atau salah? Okey, ada murid cikgu nak jawab? Silakan. Ha, saya. Ha. Betul. Ah betul. betul. Ah okey. Kita tanda ah eh. bahasa ikan dengar selepas digunakan. Okey, ini kita mencegahlah. Eh. Ah betul. Mengasingkan dengan segera ikan yang mati. Ah, ikan mati kita asingkan terus. Betul atau salah? betul. Ah, dia, betul. Ah, betul. Betul. Okey, kita tengok jawapan dia adalah betul. Mencampurkan terus ikan yang baru dibeli dengan ikan lama. Contoh ikan angel yang ada depan uh, Aiman ni baru beli, kita kat rumah dah ada ikan yang lama. Kan? Eh, kita tak boleh campur terus. Jadi, oh. ha. Jadi kita kena tandakan uh, cikgu tandakan warna hijau. Jadi jawapan dia adalah salah. Sebab kita mungkin tahu bahawa, uh, mungkin kita tak pasti sama ada ikan yang kita baru dah beli itu sama ada dia sakit ataupun sihat sebenarnya. So kita tandakan pangkah. Dan akhir sekali mencelup peralatan yang digunakan dengan larutan garam. Okey, ada murid cikgu nak jawab? Ah, okey, okay, silakan. silakan. Betul. Okey. Okey, kita tandakan. Okey, jawapan dia adalah ha, betul. Okey, baik. Soalan yang ke-7. Okey. Jadual 6 menunjukkan penyata langkah kerja membungkus ikan yang tidak mengikut urutan. Okey, ini adalah penyata langkah kerja lah. Memasukkan ikan yang telah digeretkan, kempeskan plastik untuk membuang angin, mengikat semua bucu dengan gelang getah, memasukkan nozzle dan picit picunya untuk memasukkan gas, memasukkan ais banyak 1/3 daripada plastik pembungkusan dan memutar plastik pembungkusan dan mengikatnya dengan gelang getah. Ini adalah jadual dia bagi jadual. Susun dan tuliskan langkah kerja pembungkusan ikan angel tersebut mengikut urutan yang betul dalam ruang jawapan. Okey, ruang jawapan dia ada kat muka sebelah eh. Okey. Baik. Kata kunci dia adalah dia tidak mengikut uh, membungkus ikan yang tidak mengikut urutan. Jadi kita kena susun dahulu. Okey, susun macam mana? Okey, susun dan kita tulis ya. Ini arahan dia lah. Okey. Yang pertama apa yang boleh cuba jawab? Silakan. Siapa nak cuba? Okey, Syarul. Syarul? Menikah semua bucu dengan kata gelang. Okey, baik. Betul dengan lah. Ini. Okey, mengikat gelang getah. okey, mengikat semua bucu dengan gelang getah ini untuk mengelakkan daripada ikan tu mati kerana tersepit. Okey. Yang kedua, kita kena buat apa? Mhm. Uh -huh. Siapa okay. nak cuba? Siapa nak cuba? Memasukkan ikan yang okay. telah Okey, memasukkan Air. Ah, ha, okay. Yang kedua adalah memasukkan air sebanyak 1 per 3 daripada, daripada plastik pembungkusan. Baik. Yang ketiga ialah, cikgu bagilah. Yang ketiga adalah memasukkan ikan yang telah digerikkan. Selepas kita memasukkan ikan yang telah digerikkan, apa kita buat? Kita kempihkan dulu plastik. Okay. Kita dah buang angin dia. Kemudian kita masukkan nozzle. Eh. Nozzle dan picu dia dah kita picit. Dan akhir sekali kita akan lakukan memutarkan plastik pembungkusan dan mengikatnya dengan gelang getah. Bila kita dah tulis semua jawapan ini, okey, semua jawapan yang kita dah tulis, maka kita akan tuliskan di dalam ruang jawapan. Okey. Okey, baik cikgu. Ha. Tadi berapa markah yang kita boleh bagi untuk uh, soalan tadi? Soalan tadi biasanya hmm. uh, lima ataupun enam soalan oh, macam okay. ini. Okey, baik cikgu. Kadang -kadang, Terima kasih cikgu. soalan tu dia bagi satu dah bagi dah. Oh, ha. baik. Okay. Jadi cikgu kita nak sambung lagi selepas ini. Okay. Tapi kita berehat seketika boleh cikgu? Boleh, boleh. Para penonton, murid-murid, jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini. Sukses SPM 2022. Kembali selepas ini. TV KPM di TV KPM. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 2022. Pada hari ini kita banyak dapat tips menjawab soalan untuk mata pelajaran akuakultur dan haiwan rekreasi tingkatan 5 membiak ikan hiasan jenis bertelur. Baik cikgu untuk Baik. segmen pada kali ini apakah yang akan cikgu kongsikan? Baik terima kasih Aiman. Baik untuk segmen kali ini kita akan uh... Cuba untuk menjawab soalan pada bahagian B ya. Okey, bahagian B ya. Okey. Contoh soalan contoh bahagian B, ikan pelaga dan juga ikan angel. Okey? Baik. Soalan yang pertama. Anda telah berjaya membiak ikan pelaga di kawasan terbuka. Okey. Masalah yang anda hadapi ialah rega ikan anda mudah mati. Okey. Berdasarkan situasi di atas, nyatakan dua kemungkinan penyebab rega tersebut mudah mati. Yang ini membawa maksud uh, dua markah. Okey. Cadangkan dua tindakan anda untuk mengatasi masalah tersebut dan soalan ketiga huraikan satu tindakan anda di 1B. Baik. Kata kunci di sini ialah kita ada masalah eh yang anda hadapi ialah rega anda mudah mati. Ha? Ha, rega ikan kita mati eh. Okey. Baik, mari kita tengok jawapan dia. Contoh jawapan soalan 1A, penyebab rega mudah mati. Kita boleh dia nak minta dua kan? Okey. Yang pertama ialah penyakit dan perubahan suhu yang mendadak. Okey, ini adalah penyakit dan penyebab dan perubahan suhu yang mendadak. Okey. Contoh jawapan bagi soalan 1B, tindakan yang boleh diambil. Okey, sebab penyakit macam mana? Okey, penyakit yang pertama kita mesti mencegah penyakitlah. lah Ah, ha? ha, mencegah penyakit dan kedua adalah kita kena stabilkan suhu meng suhu ataupun kita mengawal suhu. Okey. Ha, ini adalah tindakan pada soalan 1B, ah. Ha? Baik, untuk satu C, ya, cikgu dah bagi dua terus. Ah, eh? ha? Ini contoh, contoh, lah. Jawapan contoh bahagian B. Okey, mencegah penyakit macam mana? Yang pertama, kita melakukan sanitasi semua peralatan sebelum kita guna. Yang kedua, membuang sampah sarap daripada akrium ataupun bekas yang kita guna. Tiga, membasuh akrium ataupun bekas dengan menggunakan garam ataupun bahan sanitasi. Keempat, membilas akrium atau bekas dengan menggunakan air yang bersih. Kelima, menjemur akuarium ataupun bekas tersebut. Enam, memasukkan subtrak yang bersih. Uh, e, enam, tujuh ya. Ha, tujuh, tidak memberi makanan secara berlebihan semasa proses pembiakan. Dan akhir sekali, tidak menggunakan induk yang penyakit. Kalau induk itu dah sakit, kita jangan guna. Okey, ha, ini secara logik akan. saya cikgu percaya murid-murid boleh fikirlah. Ha, Yang kedua, eh uh, menstabilkan suhu ataupun mengawal suhu kalau murid-murid jawab yang menstabilkan suhu atau mengawal suhu yang pertama tulislah menutup sekeliling dinding kawasan pembiakan okey tutup menutup uh, bekas pembiakan yang ketiga memasukkan uh, alat pemanas aquarium yang keempat tidak memasang kipas angin dan kelima tidak memasang pendingin hawa dan akhir sekali tidak masukkan makanan sejuk beku ataupun uh, makanan atmia yang uh, beku lah. Okay? Okay. Baik, ini adalah contoh. Soal Baik, soalan dua. Anda ingin melakukan pembiakan ikan angel tetapi menghadapi masalah kekurangan akrium. Okay, kita hadapi masalah kekurangan akrium. Berdasarkan situasi di atas, cadangkan dua bekas yang boleh menggantikan akrium tersebut. Dan B, soalan dia yang kedua, huraikan langkah-langkah yang diambil untuk melakukan pembiakan ikan tersebut. Dengan menggunakan cadangan bekas di atas mana kita nak guna balik apa jawapan kita pada bahagian 2A. Baik, cadangkan dua bekas. Baik, boleh murid cikgu beri uh, ni. Sebelum tu cikgu bagi dua kata kunci dia ialah uh, masalah kekurangan akurium. Baik. Murid cikgu, kalau ada anda merapi masalah ini apa agak-agak jawapan yang boleh anda berikan? Okey, silakan. ok message atau membandi baik kita tengok eh okey jawapan yang <laughs> boleh diberikan banyak eh ah banyak kita tulis besin kita tulis baldi toncat toncat pun yang kita dah bersih. Lah, eh ah okey tangki polietilena tangki simen kait telaga, gelung simen uh, canvas atau mana-mana yang jawapan yang munasabah uh, Sabah. okey Okey, contoh jawapan 2, 2B. Maksud 2B ni kita aa, aplikasi balik pada yang yang pertama, iaitu kita mesti membuang sampah sarap daripada bekas pembiakan. Okey, kalau kita nak guna tu untuk pembiakan kita kena buang dulu sampah sarap, jangan masukkan pula. Okey, membasuh bekas dengan menggunakan garam atau bahan sanitasi, membilas bekas dengan menggunakan air bersih, a menjemur bekas memasukkan air yang telah dinyah klorin ataupun menggunakan anti klorin ataupun dirawat salah satu eh tak ada masalah boleh betul okey memasukkan substrat sama ada murid tulis tumbuhan akuatik berdaun lebar sama ada paip PVC ataupun batu licin serpihan pasu pecah ha ni semua betul okey salah satu je tak tulis semua pun tak apa okey menutup sekeliling bekas supaya kurang gangguan ikan je dia Uh, kalau ada gangguan dia hadapi masalahlah hmm. dia akan memakan uh, telur dia uh, okey uh, mengawal pemakanan induk supaya tidak diberi secara berlebihan dan memberi makanan berkualiti dan makanan hidup uh, untuk memastikan ikan ini sentiasa membiak dengan baik kita kena bagi dia satu makanan yang yang baiklah okey baik okey okey ini adalah soalan ketiga uh, soalan ini agak mencabar sikitlah di mana jadual satu menunjukkan rekod kewangan penghasilan ikan pelaga oleh Zah Aqua Aqua Enterprise untuk satu pusingan. Ini untuk satu pusingan. Baik. Dia bagi induk ikan pelaga dengan harga seunit RM50, kuantiti 50 50 ekor lah. Maknanya dalam 25 pasang. Okey, dengan harga RM2500, ubat RM10. Okey, dia takkan banyak. Okey, pakai RM10 dan pakai hanya 10 botol saja. Makanan 200 eh. Ya. ha, ni sebab dia pakai yang tin tu, ha, rasa memadai. Okey, dia pakai 10. Yang ni yang mahal sikit ada beli kan. Ya. 200 ada yang 100 lebih pun ada. Okey, 2000. Bil elektrik untuk satu pusingan dia bukan dalam 1000 sebab dia tak pakai yang banyak sangat. Bil air 150, bil telefon 800 dan gaji pekerja 5000. Ha, untuk satu pusingan dia ada dua orang pekerja. Okey. Berdasarkan jadual satu, hitung kos bahan, kos overhead dan kos pengeluaran. Uh, B, keuntungan sekiranya hasil jualan uh, hasil pembiakan sejumlah RM1,250 ekor pada harga RM40 seekor. Baik, kita tengok. Okey, mula-mula sekali kita kena tentukan dululah. Okey, ini adalah uh, bahan, bahan, bahan elektrik adalah overhead, overhead, overhead dan gaji pekerja adalah Uh, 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 ni. Tu ah. Uh. Upah. Okey, baik kita tulis sini, kita tandakan, kita tentukan, kita tulis sahaja bawah, maka kita akan berikan tambah sajalah, maka dapat 4600. Okey, baik. Soalan kedua, uh, cost overhead. Jadi kita dah tahu ah, uh. oh tu adalah overhead, maka kita terus tulis saja bawah. Okey, maka kita dah tahu, maka tulis saja di bawah berapa nilai dia, maka kita akan dapat 1950. Okey, baik. Yang ketiga adalah kos pengeluaran. Baik, kos pengeluaran adalah kos bahan tambah kos overhead dan juga kos upah. Okey, apakah jawapan dia? Mari kita tengok. Tadi dah kita kira kos bahan, kos overhead dan juga kos upah. Maka uh, kos pengeluaran adalah RM8,600, RM800 tambah dengan RM10,000. Maka jumlah sekali adalah RM16,550. Baik, soalan B. Soalan B adalah keuntungan. Okey, keuntungan. Maka kita boleh tulis keuntungan hasil jualan tolak dengan kos pengeluaran. Ke, Hasil jualan dia RM1,250 darat dengan RM40. Maka tolak dengan RM16,550. Maka inilah jawapannya. RM3,450. Okay. Baik. Tip untuk menjawab soalan B ni. Eh. Ya. Ha, cara nak bagi tip juga lah untuk murid-murid untuk menjawab soalan bahagian B. Okay, ini adalah tip dia. Yang pertama, baca soalan dengan teliti. Fahamkan kehendak soalan. Okay. Yang kedua, bagi soalan penyelesaian masalah, baca dan fahamkan. Okay. Baca dan fahamkan gariskan kata kunci. Okey, gariskan kata kunci. Yang ketiga, cadangkan idea yang sesuai dan relevan. Tuliskan jawapan yang sekurang-kurangnya dua huraian atau berserta dengan contoh. Jika soalan berkaitan dengan terangkan, maka jawapan mesti ada fakta dan sebab. Okey, mesti ada fakta dan sebab. Contoh, kita jawab garam untuk apa? Untuk mencegah penyakit. Ha, jangan tulis garam saja, dapat satu. Kita tulis untuk mencegah penyakit, itu dapat dua. Okey. Jika soalan berkaitan dengan huraian, jawapan tidak perlu ada sebabnya. Okey, lakaran jelas, terang dan gunakan pensel 2B dan warnakan. Maklumat tambahan yang perlu dimasukkan adalah jelas mengikut skor yang diputuskan. Jawab soalan mengikut urutan A, B, C dan seterusnya atau 1, 2, 3 dan selanjutnya. Baik. Ah. Ha kesilapan yang biasa dilakukan oleh calon. Ha, ini sangat pentinglah. Yang ini adalah biasa dilakukan oleh calon. Cincita kalau boleh tak nak, Chengku kalau boleh tak nak calon-calon membuat kesilapan-kesilapan yang biasa dilakukan. Ah. Ha? Okey, baik. Yang pertama, tidak teliti semasa membaca soalan dan tidak memahami kehendak soalan. Ha, dia tak nak nak Dia tengok dia terus jawab. Yang ini kita nak elakkan ya. Ha? Okey, yang kedua, mencadangkan idea yang tidak sesuai dan tidak relevan tak ada kaitan langsung eh. Ah okey, tak ada kaitan langsung. Ah. Ha? Okey. Yang tiga lakaran dia kurang jelas. Dia melakar tapi tak tahu. Ah, ha? dia lakar apa? Tak faham. Kan? Ha? Jadi, yang ini pun hendaklah murid-murid elakkan ya. Ha? dia satu lagi murid tidak label dan tidak warna. Kalau label dan juga warna insya-Allah ada markahnya itu. Ah. Ha? Okey, mesti label lah supaya pemeriksa itu tahu dan apa yang hendak Asrat yang ditulis yang dilukis oleh calon, ha. Oleh calon. Okey, maklumat tambahan tidak dimasukkan. Aa, adalah aa, dimasukkan adalah jelas mengikut skor yang ditentukan. Maknanya di sini kalau aa, dia nak 5 masukkan 5. Kalau dia nak 6 masukkan 6. Okey, maklumat tambahan. Langkah pengiraan tidak ditulis dengan jelas. Okey, anda murid-murid buat uh, pengiraan, tekan kalkulator tetapi tidak tulis pada kertas uh, soalan menyebabkan kehilangan skor. Ha, keenaskot macam tadi cikgu ada tunjuk kita mesti membuat pengiraan tu langkah-langkah kerja untuk kita mengelakkan daripada pengiraan uh, kita kehilangan markah. Ini di antara kesilapan yang biasa dilakukan ha, ya. oleh calon cikgu eh. Ya, yang ya, last sekali memberikan fakta tetapi tidak menyatakan sebab. Baik. Ya, Terima kasih kepada cikgu dan mungkin ada sedikit rumusan daripada cikgu untuk topik kita pada hari ini cikgu? Okey, baik. Cikgu mengharapkan agar semua murid boleh menjawab sama ada yang bersama dengan cikgu ataupun yang sedang menonton dan akan menonton seterusnya akan terus dapat menjawab soalan dalam bidang akuakultur ini dengan baik untuk mata pelaga, untuk bahagian ikan pelaga dan juga ikan angel. Baik. Ha. Terima kasih banyak cikgu dan terima kasih kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini dan murid-murid di rumah terima kasih diucapkan jangan lupa untuk terus buat latihan agar anda dapat sukses di dalam SPM 2022. Saya Imam Syafi Azman mengundurkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.